Bismillahirrahmanirrahim. Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, kita mulakan dengan bacaan uh, Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal Amin. Bismillah, sebahagian kata lain, madain, Terima kasih, salam dan salam ke atas. Uh, sorry, <laughs> panjat syukur sebenarnya kepada Allah subhanahu wa taala kerana masih memberikan kita kekuatan, kita semangat, kita tenaga uh, dan kemahuan kita lah sebenarnya itu yang paling penting dalam hal. Uh, menimba ilmu bahkan uh, mencari uh, kebenaran agamanya yakni agama Islam dan uh, yang kita lakukan ini bukanlah saya sebagai seorang uh, ulama ataupun orang yang uh, mempunyai ilmu tinggi tetapi paling tidak kita berbagi apa yang kita ada <coughs> sebagai bentuk uh, pencarian kita dan juga penerokaan kita terhadap uh, amanah besar Allah kepada kita dan kita panjatkan uh, selawat dan salam ke atas junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allahumma salli ala uh, Muhammad wa ala alihi washabihi wa barik wasallam uh, ke atas junjungan Nabi uh, Muhammad kerana uh, Nabi lah, uh, Rasulullah lah yang menjadikan sebenarnya terrealisasinya kita uh, mendapatnya Islam menerima Islam tetapi tidaklah berhenti sebagai menerima Islam kita ada tugas menyambung eh legasi Rasulullah menyambung am um, dipanggil pusaka Nabi iaitu dengan membawa Islam ke seluruh penjuru dunia. Uh, dan insya-Allah uh, aspirasi itu dengan niat seperti itu uh, akan membuatkan kita tidak lagi uh, Beralasan atau sekurang-kurangnya Kita tidak memandang remeh. Uh, uh, di mana saja ada kebaikan di situ kita ambil kebaikannya walaupun yang sampaikan itu adalah anak kecil. Insya-Allah hari ini kita akan membincangkan satu tajuk uh, yang sebenarnya uh, mungkin semua orang dah tahu tapi jarang dibahas. Jarang di uh, apa diketengahkan kerana beranggapan bahawa benda tu uh, biasa, benda yang sepatutnya uh, ada. Misalnya kan, iaitu beragama itu adalah naluri atau uh, apa al gharizah Ha uh, jadi Uh, naluri ini uh, seringkali kadang-kadang kita lupakan uh, Kita tak nampak dari aspek beragama Naluri yang lain kita nampak Naluri uh, apa, sebagai lelaki Ataupun disebut juga naluri sebagai perempuan Naluri ibu Kita sering sebut Tapi berapa banyak di kalangan kita yang uh, maklum bahawa Ada satu naluri namanya Uh, beragama itu ataupun bergama itu adalah sebuah bentuk juga naluri. Baik akan saya bacakan uh, kalau uh, saya boleh apa cepatkan saya akan cuba cepatkanlah pembacaan ni. Di dalam diri manusia terdapat potensi kehidupan sakah uh, sakah uh, hayawiyah uh, iaitu sebuah potensi kehidupan hayawiyah uh, kehidupan manusia itu sendiri. Ada potensi yang senantiasa mendorong untuk dipenuhilah Manusia uh, didorong untuk melakukan sesuatu, melakukan tindakan untuk memenuhi keperluan ataupun potensi kehidupan dia. Uh, dia boleh jadi sebut keperluan ataupun potensi. Uh, ia ini uh, Perkara yang ada pada diri kita yang mengakibatkan meng kita tu bergerak. Ha. Potensi tersebut memiliki dua bentuk manifestasi. Pertama menuntut dipenuhi secara pasti. Sebab jika tidak terpenuhi, maka manusia itu ada konsekuensi mati. Kalau tak dipenuhi, maka automatik manusia itu ada ancaman directly akan mati. Inilah yang disebut keperluan jasmani atau hajatul azdawiyah. Ha, hajatul udawiyah. Ha, jadi, <coughs> hajatul udawiyah ni yang selalu kita sebut kodok hajat. Ha, kan? Nak pergi buang dia kodok hajat. Itu adalah salah satu bentuk hajatul udawiyah. Seperti apa? Seperti makan, minum, buang hajat, buang buang air lah, buang air besar tu adalah bahagian daripada hajatul udawiyah. Kedua, menuntut kita. Okey, yang pertama hajatul udawiyah. Yang kedua menuntut kita untuk dipenuhi. Tetapi tidak jika tidak dipenuhi, jika kita tak fulfill permintaan dalam diri kita. Yang pertama permintaan kita lapar kan ya, permintaan haus ya, kita kena minum kita kena makan uh, permintaan tubuh kita untuk buang uh, apa sisa pejal atau sisa cecair dalam tubuh kita uh, itu perlu uh, kalau tak kita boleh mati That, tapi yang kedua ni dia tak dipenuhi kita tak akan sampai mati hanya akan merasa gelisah uh, kita hanya pada satu titik gelisah sehingga kalau tak dipenuhi kita kadang-kadang boleh termenung kita kadang-kadang boleh mengelamun kita kadang-kadang akan berlakunya hayal khayalan terhadap fikiran kerana naluri tadi dan yang disebut sebagai warizah jadi ada dua elemen ha, ha, sakah hayawiyah atau potensi kehidupan kita ada dua yang pertama adalah bentuk potensi diri yang bersifat hajatul udawiyah, yang wajib kita penuhi, kalau tak penuhi, dia ada konsekuensi mati. Yang kedua, namanya walrizah ataupun hanyalah naluri, dia hanya berke, berakhir kepada kegelisahan lah, kalau tak dipenuhi. Dari aspek lahir ataupun uh, dari segi aspek apa, luarannya, uh, dorongan tersebut, naluri berbeza dengan keperluan jasmani ia ini sebab dorongan keperluan jasmani bersifat bersifat sorry bersifat internal bersifat dalaman dia datang di dalam dia datang uh, keperluan makan dan lapar sakit gitu kalau tak kita akan rasa begitu tersiksa uh, pada organ kita uh, sedangkan naluri dia bersifat dari luar maksudnya kehadiran naluri itu akibat interaksi kita dengan perkara yang di luar tubuh di luar badan kita. Bukan organ kita tu yang menyebabkan naluri tu muncul tapi adanya perkara yang daripada uh, luaran maksudnya uh, environment tu sendiri boleh mencetuskan munculnya naluri. Uh, lahirnya perasaan untuk menuntut uh, supaya kita memenuhi perasaan. Contoh perasaan seperti uh, seks. Uh, Maksudnya bukan sebab tubuh kita tiba-tiba kita seorang-seorang duduk dalam hutan seorang dalam gua ke tak ada orang ni tiba-tiba rasa nak berhubungan seks kecuali adanya interaksi dengan luar. iaitu ini nampak perempuan ke atau kita nampak apa atau terbayang sebab dulu kita pernah berinteraksi dengan wanita misalnya. Jadi naluri ini muncul seperti itu. Jadi bila dirangsang kerana memikirkan atau melihat seorang wanita cantik atau apa saja yang berkaitan dengan seks, jika rangsangan itu tidak ada, maka naluri tersebut juga tidak muncul. Jadi muncul kerana ada interaksi. Kalau tak ada interaksi, tak muncul lah. Ha. Contoh lain naluri beragama yang muncul. Ha, okey. Dari segi nak menggambarkan, kalau naluri ni banyak. So, ni bukan yang seks sajalah. Cuma seks tu sangat common lah kita cerita tentang naluri lelaki, naluri perempuan, seringkali orang kaitkan dengan uh, elemen uh, seks dan uh, hubungan intim lelaki dan perempuan. Tapi sebenarnya naluri ni uh, luas, uh, dia ada uh, bersifat uh, naluri uh, satu tadayun, uh, iaitu beragama. Uh, ada satu nau, uh, salah satunya adalah seks tapi bukan semuanya tentang nauk tu seks dan kita ada uh, gharazatul baqa. Jadi ada tiga pecahan sebenarnya tentang naluri. Naluri uh, baqa tadi ada uh, gharazatul baqa untuk mempertahankan diri iaitu uh, survival. Kita nak mempertahankan keberadaan kita supaya tidak diambil orang baik itu hak kita, baik itu kehormatan kita, maruah kita, nama baik kita. Yang kedua, naluri nau ha naluri uh, melestarikan keturunan uh, melest, men, apa uh, menja, apa men, membesarkan eh, uh, ruang kasih sayang ha gitulah ha, itu paling mudah. Jadi ini uh, kita akan uh, menyayangi insan yang bersama dengan kita sahabat uh, jiran tetangga keluarga kan itu naluri yang bersifat kita uh, apa adanya kasih sayang adanya interaksi kasih mengasihi. Salah satu tu dalam hal kasih mengasihi itu munculnya juga naluri untuk adanya hubungan seks tadi. Dan yang ketiga adalah naluri beragama. Ataupun naluri beragama ni macam mana? Ia ini naluri yang yang muncul daripada kadang-kadang renungan seseorang terhadap hidup. Dia merenung sahaja cukup untuk membangkitkan sebuah naluri Uh, dia ber uh, me me memberikan sebuah penghormatan kepada sesuatu. Kadang-kadang tak semestinya kepada pahlawan uh, kalau dia tu fokus dia kepada idol ataupun kalau sekarang ni uh, kalau uh, Korean wave tu lebih pada idol kan idola-idola uh, yang bersifat uh, artis selebriti uh, maka selebriti itulah yang akan uh, dijadikan Uh, keagungan Okay, dari sini boleh disimpulkan bahawa pengaruh naluri akan nampak ketika ada sesuatu yang merangsangnya, jadi naluri beragama bila dirangsang, ketika dia merasakan dia tu lemah dibanding yang lain ha, biasanya begitu, jadi interaksi seorang manusia uh, ketika dia merasa, uh, beragama ni, dalam elemen naluri beragama ni seorang manusia tu akan munculnya naluri ni ketika dia merasa lemah. Ha. so ada tu tadayun tu ada dia merasa lemah, dia merasa apa ada yang lebih kuat, ada yang lebih besar daripada dia untuk dia berlindung, untuk dia berharap, untuk dia bergantung. Ha. ini juga disebut sebagai naluri beragama uh, dan dia datang daripada interaksi dengan environment luar, dengan masyarakat ke, dengan orang sekeliling ke, dengan alam sekalipun, dengan dengan uh, apa apa saja ke, keadaan dalam dalam kehidupan di tempat kerja kadang-kadang itulah menyebabkan munculnya naluri-naluri uh, beragama ni sorry naluri beragama tu naluri ini tidak akan timbul jika tidak ada hal-hal yang merangsangnya atau jika dialihkan pada hal-hal menimbulkan rangsangan merangsangkan secara keliru sehingga menimbulkan persepsi yang boleh menghilangkan asalnya yakni uh, yang biasanya merangsang naluri ha, jadi naluri ini ketika dia dah uh, kita berinteraksi dengan environment luar ataupun uh, dengan kehidupan kita di luar tubuh uh, maka naluri ni boleh di divert kalau uh, tidak uh, tidak dipandu uh, untuk menafsirkan naluri tu apa maksudnya kalau seseorang tu uh, terfikir kan, misalnya lah ini yang berlaku juga uh, cerita tentang naluri ni Cerita tentang uh, orang yang uh, contohnya tak beragama tak meyakini Tuhan dan sebagainya. Padahal sebenarnya di awal tu adalah biasanya orang-orang seperti ini proses mencari Tuhan. Uh, dalam movie di Netflix lah saya tonton uh, satu cerita tentang siapa tu uh, Ahli fizik yang cacat tu kan saya lupa nama dia uh, yang yang dia atheis, dia anti tuhan kerana uh, isteri dia tu sebenarnya orang gereja, berasal daripada gereja, latar belakang, belakang yang ber, apa orang kata percaya pada gereja. Dia pula ahli fizik yang menentang ha, ataupun tidak bersetuju dengan tiga, apa uh, adanya tuhan kerana tak boleh dibuktikan secara fizik. Secara uh, lab ke atau uji kaji lah uh, tidak boleh. Jadi Uh, dekat situ menunjukkan bahawa sebenarnya orang yang menolak uh, adanya Tuhan pada asalnya adanya memang muncul naluri beragama tu. Ah uh, Datuk Tadayun tu pernah muncul tetapi dikelirukan. Uh, dengan tafsiran-tafsiran ini yang disebut tadi lah dikelirukan sehingga menimbulkan persepsi yang menghilangkan uh, potensi beragama tu. Naluri beragama merupakan naluri yang tetap ada di dalam diri manusia. Sebab naluri ini merupakan perasaan yang memerlukan kepada zat yang maha mencipta, zat yang maha kuasa, yang mengaturnya uh, tanpa memandang siapa yang dianggap sang pencipta tersebut. Perasaan ini merupakan fitrah yang selalu ada. Sama dia menjadikan manusia baik diberiman kepada Al-Khaliq yang ini pencipta atau mengingkari pencipta Sebaliknya mempercayai materialisme dan naturalisme Materialisme ni Orang-orang yang ni lah tak percaya Tuhan Tapi percaya kepada uh, Benda uh, Seperti uh, ideologi uh, Sosialis, komunis uh, Marxism Yang uh, percaya kepada bahawa manusia tu hanyalah Benda yang akan bertukar menjadi benda setelah mati uh, Benda yang bertukar kepada benda Ataupun naturalisme Natural ataupun Uh, merasakan bahawa ni alam ni semula jadi semuanya terjadi semula jadi manusia pun terjadi semula jadi, jadi dan akan mati kepada alam semula jadi juga uh, ini orang yang mengingkari adanya pencipta uh, dia akan mengambil aliran mengambil pandangan-pandangan ke arah itu uh, Apapun lah namanya untuk mendenai untuk menafikan adanya tuhan maka diambil pendirian bahawa naluri tu muncul tapi dia tepis dengan mengatakan bahawa tak bukan ada pencipta tapi sebenarnya aku ni adalah milik alam. Ha, jadi macam tu. So nanti aku akan mati, aku akan kembali pada alam. Itu ditunjukkan salah satu cerita tu ditunjukkan dalam cerita Avatar, Avatar warna biru tu tahun 2010 macam tu lah lupa dah yang yang dia boleh masuk pada tubuh alien kemudian mati dan kembali kepada pokok besar tu. Ha, tu bagi yang tonton akan faham. Ini konsep ha, ketika naluri beragama tu dipesongkan ha, maka ke arah itulah yang mungkin akan dipercayai. Ha, sama juga uh, anime kan anime Jepun misalnya menunjukkan dalam uh, anime uh, membayangkan macam mana uh, Setelah mati apa yang berlaku. So kematian tu dianggap bahawa uh, tidak tidak ada erti pun sebenarnya. Uh, bukanlah mengerikan dalam hidup kematian. Uh, inilah semua Taksiran-taksiran lalu dibuat agama pada asalnya. Ha, kemudian ha, mereka cuba menafsir dengan cara yang keliru. Maka manifestasi perasaan ini di dalam diri setiap manusia bersifat pasti sebab perasaan ini lahir sebagai salah satu bagian daripada penciptaan manusia. Ha, sehingga tidak mungkin dilepaskan atau dihilangkan dari diri manusia. Itulah yang disebut terdayun. Perasaan untuk beragama, perasaan untuk menyembah, perasaan untuk mengagungkan sesuatu, ini ada pada diri setiap manusia. Itu gangster, ke etis, ke orang Kristian uh, ke Yahudi. Cuma bagaimana dia merealisasi, dia memanifestasikan, dia me apa? Ya? Senarai cerita tu dia uh, men apa? Mempamerkan uh, naluri ini. Dengan cara apa? Kalau dia rasa uh, dekat dunia ini yang paling penting adalah selebriti, maka dia akan lebih agungkan selebriti. Kalau dia agungkan karya seni, dia akan menyembah karya seni. Nah, sebab itu kadang-kadang orang-orang yang terlibat dalam dunia seni ini mudah tergelincir dalam elemen-elemen tertentu, sebab uh, bila dalam pelajaran seni kadang-kadang mereka disuruh, he? Eh, disuruh untuk terasuk dengan karya sehingga kononnya akan melahirkan karya yang unik, karya yang yang apa luar kotak. Memang realitinya boleh menghasilkan karya-karya yang luar biasa, tetapi dengan karya itulah akhirnya uh, meninggalkan uh, realiti uh, beragama yang sebenar. Kerana mereka dah memuliakan arca seni itu dibanding dengan uh, sehingga menolak ada hukum haram ke tak haram ke tak penting. So itu kalau di barat di di Itali di Rom ah uh, artaria seni tu uh, wanita berbugi lelaki berbugi macam itulah maksudnya tidak berpakaian tu adalah seni uh, itu adalah seni yang yang bersifat alami asrul padahal uh, secara beragama pasti itu bertentangan uh, maka macam mana kalau konflik macam ni maka mereka letakkan agama tu tidaklah setinggi uh, seni jadi seni lebih tinggi daripada agama. Ah ha, pada akhirnya goda tata yun tu telah uh, dipamirkan, diluahkan di uh, luahkan ataupun direalisasikan ha, dengan mengagungkan sesuatu ha, selain Allah SWT. Jadi uh, setiap orang ada potensi yang sama, cuma bagaimana kita me, uh, mengakhiri uh, naluri beragama itu dengan jalan yang betul atau dengan jalan yang keliru. Okey, ada pun men, men manifestasi dari perasaan tadayun beragama adalah munculnya perasaan takdis penyucian kepada zat yang maha pencipta dan yang maha kuasa atau kepada apa saja yang digambarkan sebagai penjelmaan dari sang pencipta. Kadang-kadang takdis tersebut ditampilkan dalam bentuk yang hakiki sempurna sehingga menjadi bentuk ibadah tetapi terkadang ditampilkan dalam bentuk yang sederhana sehingga yang menjadi kultus atau pengagungan biasa. Ha, jadi penyucian kepada zat yang mah pencipta uh, atau kepada apa saja yang digambarkan sebagai penjelmaan uh, dari sang pencipta. Jadi penyucian ni ada dua uh, jenis. Uh, naluri ni ini ini cerita naluri yang benar eh. Ini maksudnya kalau pada kesimpulan bukan yang salah tadi yang macam pengagungan seni ke apa tu, tu kita tak, tak masuk dalam pembahasan yang ini uh, kalau algoritma uh, tu tadi yang tu penyucian kepada uh, naluri tadi kita memang betul-betul dah yakin Allah tu ada uh, ataupun kita memberikan sepenuh ataupun sepenuh kita tak masuk dalam kategori yang keliru tetapi kita kita menyucikan Allah betul-betul sepenuh hati, betul-betul hak, Uh, sepenuh jiwa, sepenuh hati, atau kadang-kadang ada orang menyucikan hanyalah sekadar cukup syarat. Nah, itu lebih mudahlah eh, pengagungan yang sekadar cukup syarat. Je. Contohnya, ada orang uh, ketika dia faham betul uh, tentang Allah uh, dan dan uh, naluri yang dia ada tu, dan dia betul-betul uh, ketika solat beribadah melakukan ibadah tu sungguh-sungguh dengan dengan Uh, penyerahan kepada Allah atau dia hanyalah melakukan juga solat ibadah-ibadah, kan, tapi hanya sekadar cukup syarat asal dah buat. Ha, jadi ada dua lah uh, yang yang penulis nak, nak sampaikan. Jadi takdhis penyucian adalah penghormatan setulus hati yang paling tinggi takdhis kan, penyucian adalah penghormatan setulus hati yang paling tinggi, Iaitu penghormatan yang bukan berasal dari rasa takut dari naluri membanggakan diri, ha, tetapi berasal dari perasaan tadayun beragama sebab takdis bukan merupakan manifestasi dari rasa takut dari naluri mempertahankan diri manifestasi dari rasa takut ini tidak lain adalah kegelisahan dari atau usaha membela diri ini jelas bertentangan dengan kenyataan takdis ini penyucian dengan demikian takdis adalah manifestasi dari perasaan tadayun beragama bukan dari rasa takut okey apa yang cuba disampaikan oleh perenggan ini atau bahagian sini dia agak pening. Apa maksudnya? Maksudnya mudahnya takdis penyucian kepada Allah. Kita menyucikan, mengagungkan Allah. Itu bukan dengan kerana kita takut. Takut apa? Takut akan ancaman orang terhadap kita. Nah, itu yang dimasukkan lah. Bukan yang dimasukkan datang dari rasa takut kerana untuk mempertahankan diri daripada kecaman, daripada hinaan, daripada Uh, omelan uh, tetapi takdis yang sebenar adalah memang kita naluri kita yang kita ada pada diri kita ni yang kita tak boleh nak nafikan kita serahkan uh, maksudnya penyerahan kita kepada Allah tu benar-benar datang daripada hati dan jiwa kita uh, bukan kerana nanti orang cakap aku tak pula ha buatlah ha itu tak akan melahirkan takdis itu poin dia uh, nanti Ha, kalau aku buat anti uh, apa ni orang lagi respect aku kalau aku amal hebat sikit kan ha itu takkan menimbulkan takdis jadi takdis ataupun penyucian pengagungan yang hakiki yang mulia yang, yang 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 menyeluruh itu hasil datang daripada kesadaran diri kita aku buat aku buat memang kerana Allah apa pun orang fikir kita tak masukkan dalam kotak uh, tindakan kita tadi tu berdasarkan penjelasan di atas perasaan beragama berbeza dengan warzatul baqq. Ha, ya ini apa naluri mempertahankan diri. Ha, yang tadi itulah yang saya cerita perbandingan tu. So ada taktis tu betul-betul warzatul tadayun tapi takut orang bercakap tentang kita, takut orang kritik kita itu warzatul baqq. Yang salah satu manifestasinya adalah rasa takut. Jadi takut itu bahagian daripada gambaran yang kita tu ada warzatul baqq. Kerana itu, setiap manusia sebenarnya kita dapati selalu beragama sejak Allah menciptakannya. Kerana itu, setiap manusia sebenarnya kita dapati selalu beragama sejak Allah menciptakannya. Setiap manusia juga pasti menyembah sesuatu. Selalu beragama lah. Maksudnya, selal dia daripada kita diciptakan. Set kalau disebut lebih mudah tu, start kita balik, kita akil balik statusnya kita dah mula beragama tapi beragama yang benar atau salah itu itu penentunya tu pilihan gitulah maksudnya tapi naluri beragama tu muncul dah ha secara mudahnya automatically kalau ditulis di sini maksudnya sejak daripada kita diciptakan kita tu dah me, menyembah tapi menyembah kepada apa ha menyembah sesuatu. Ada yang menyembah matahari, ada yang menyembah bintang, ada menyembah api, ada menyembah berhala atau menyembah Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi naluri beragama ada di mana-mana. Sekalipun di tengah-tengah hutan kan, masyarakat orang asli ke masyarakat uh, yang duduk di sungai Amazon yang tak jumpa orang, tak tak ada teknologi ke, tak ada masyarakat, tak ada tamadun, orang pekan itu tetap beragama. Tapi agama sesuai dengan apa yang dia ketahui Uh, ataupun beragama tu wajar. Ha, itu poin dia lah. Dan sesuai dengan pertama, agama tu boleh muncul. Kenapa dia menyembah berhala, menyembah pokok, menyembah, menyembah semangat Tuhan. Selalunya agama ni dia berkaitan dengan tradisi ataupun amalan orang yang terdahulu. Sebab dia tengok orang terdahulu, begitu maka diikut. Ha, jadi apa yang yang kita boleh belajar dari naluri beragama, Maka naluri beragama ni bukanlah um, macam sesuatu yang uh, tak semua orang ada. Ah ha, bukan, semua orang ada. Semua orang ada naluri beragama, tinggal saja bagaimana mereka kita ni atau manusia itu uh, menemui ataupun dengan naluri beragama tu mendorong dia mencari kebenaran atau dia hanya naluri beragama tu dia tengok orang tua beragama macam tu atau menyembah Uh, sembah berhala, dia pun ikut je lah sebab apa, bila dia tanya, kenapa kau sembah berhala? sebab mak ayah buat macam ni uh, kalau dia tanya uh, kenapa sembah semangat Tuhan? sebab uh, atuk dulu buat macam ni, uh, itulah pada akhirnya naluri beragama tu pergi ke arah tu uh, jadi naluri beragama tu belum utamat orang tu akan menemui agama yang benar atau uh, uh, dia akan selamat daripada agama yang salah Naluri beragama hanya menyuntik keinginan kita mengagungkan sesuatu, memuliakan sesuatu, menyembah kepada sesuatu. Tidak pernah ada satu masa pun atau satu umat atau bangsa bila dan di mana pun kecuali mereka selalu menyembah sesuatu. Bahkan pada bangsa yang diperintah oleh penguasa diktator yang memaksa mereka melepaskan agamanya sekalipun mereka tetap beragama dan menyembah sesuatu meskipun harus melawan kekuatan yang Membelenggunya serta rela menanggung siksaan yang dideritanya Agar dapat menjalankan ibadat Ini yang berlaku real eh, dia berlaku pada uh, masyarakat di Syria Di Syria yang diperintah oleh Bashar al-Assad tu. Uh, walaupun uh, pemerintah memaksa untuk sujud kepada Bashar al-Assad uh, Gambar duduk sujud Tapi ada masyarakat yang menolak dan uh, Memisahkan diri daripada peraturan pemerintah tadi kerana itu tidak ada satu kekuatan pun yang mampu mencabut perasaan beragama dari dalam diri manusia atau menghilangkan usaha takdis penyusahan terhadap al-Khaliq atau mencegah manusia beribadah. ini yang berlaku pada Bilal bin Rabah. Sekalipun dia dah diseksa oleh apa Umayyah bin Khalaf dengan batu yang besar yang kata dalam riwayat yang lain atau ada satu riwayat yang menceritakan keadaan Bilal ketika itu uh, sampai-sampai dikatakan uh, ada sahabat yang berkata bahawa hari itu adalah hari terakhir Bilal. Uh, maksudnya hari yang dia di uh, disiksa dengan batu besar tu adalah diperkirakanlah kan, berdasarkan keadaan dia dengan kesakitan yang ditanggung hari itu adalah hari terakhir dia. Dia dah tak mampu bertahan lagi dah lepas tu tapi Allah menyelamatkan Abu Bakar membebaskan uh, Bilal menempus bilal dan akhirnya Bilal selamat. Maksudnya uh, kalau kita ambil pelajaran saya suka tengok uh, kisah Bilal tu salah satunya sebab kadang-kadang pertolongan Allah tu memang dah hujung dah, memang hidup dan mati memang uh, memang tak ada langkah lagi dah. Maksudnya kita dah buntu habis dah dan memang kita akan mati dah. Uh, tapi kalau Pertolongan Allah tu sering kali datang begitu. Kalau kisah Rasulullah SAW juga, sikit-sikit lah terpisah daripada tajuk. tergetarik. Rasulullah SAW tu, pertolongan tu datang ketika memang betul-betul Rasulullah dah dikepung ataupun dah, dah dah dah, dah, boleh dibunuh. ketika berada di uh, Gosur eh, dengan Abu Bakar yang yang bersembunyi uh, daripada kejaran orang Kafir uh, Quraisy ya, ataupun um, tentera Quraisy yang nak menangkap atau membunuh operasi memburu Rasulullah itu betul-betul pertolongan Allah tu ketika orang dah tak ada ataupun Rasulullah tu memang dah tak ada pilihan dah. Banyak hampir semua peristiwa besar yang memenangkan Islam uh, yang yang berdasarkan sirah Nabi itu begitu. Perang Khandaq eh, ketika memang dah dah sebenarnya benteng tu dah tak begitu kuat untuk menampung serangan dan juga taktik daripada pasukan Al-Azab yang dipimpin oleh Abu Sufyan itu waktu itulah sebenarnya Allah hantar pertolongan dengan taufan dan ribut dengan angin yang sejuk ribut taufan sehingga semua pasukan Al-Azab tu berpecah lari masing-masing balik ke ke kabilah masing-masing lah balik ke, ke, ke apa ke kampung halaman masing-masing. Ini pelajaran lah fikir. Kita tengok bahawa uh, Kalau kisah Bilal tadi ibrahnya begitu uh, Rasulullah juga begitu Jadi jangan pernah berputus asa Sungai uh, Allah tu sangat dekat Inna allaha ma'ana uh, Sungai Allah bersama kita Jadi uh, Sekali lagi Yang mungkin dilakukan hanyalah Meredam untuk uh, Sementara waktu Ketika kita ditekan Ketika kita, kita diseksa Jangan pernah kita takut sebab tak ada orang yang boleh mencabut seperti Bilal. Tak ada orang boleh mencabut uh, keinginan kita. Lepas tu menyerahkan diri kepada Allah. Keinginan kita ataupun perasaan kita, naluri kita itu tak ada orang boleh cabut. Jadi itu adalah sebuah bentuk uh, penyucian kita kepada Allah. Uh, dan kita tu uh, takkan, jadi tak ada istilah uh, orang mengubah orang lain untuk menyembah sesuatu yang lain kecuali mempengaruhi tapi tak boleh mengubah sebab itu uh, hidayah itu milik Allah dan kita tak boleh ubah orang untuk beriman dengan keimanan yang kita ada uh, kita nak paksa orang masuk Islam tak boleh kita nak paksa orang uh, menjalankan ibadah tak boleh tapi kita boleh mempengaruhi dia kita boleh mendudik dia kita boleh membentuk dia untuk menjalankan ibadah membentuk dia supaya menerima Islam itu boleh sebab ibadah Merupakan manifestasi alami dari perasaan beragama yang Merupakan salah satu naluri uh, Dari satu naluri di dalam diri manusia Ada pun yang nampak pada sebagian orang yang uh, Orang yang tak beragama Etis ni siapa? Orang yang menafikan adanya Tuhan Adanya pencipta Dan menafikan agamalah uh, Ada pun uh, agnostik eh? Meyakini ada Tuhan tapi tidak meyakini agama tidak tidak menerima adanya agama sebab uh, agnostic ni dia lain sikit sebab uh, kebanyakan etis paling tidak dia akan pergi ke agnostic uh, dia kalau dalam kalimat syahadah tu baru uh, la ilaha uh, la ilaha itu je uh, illallah tu tak sampai eh, tak sampailah uh, so <laughs> dia tak sampai kat situ dia dia meyakini uh, kalau etis uh, ni la ilaha ah ha, sampai situ kalau agnostik Allah tu tak jumpa ha, dia dia yakin adanya pencipta tapi dia tak jumpa siapa pencipta ha, sebab bila diajak merefer kepada agama ha, dia orang terus tutup diri dia tak nak terima sebab bagi mereka agama tu hanyalah ha, rekaan belaka Aktif ni dia dengan tidak melakukan ibadah atau dengan mengolok ibadah Dia mengolok-olok, mentertawakan men orang beribadah Sebenarnya mereka telah mengalihkan manifestasi naluri beragamanya Dari menyembah Allah ke menjadi menyembah makhluk-makhluknya Juga diwujudkan dengan menyembah alam, para pahlawan atau sesuatu yang dianggap agung dan lainnya Jadi kadang-kadang aktif -kadang ni dia uh, mengagungkan teori sains Mengagungkan uh, ahli sains dia menggunakan tokoh ke teori ke So dia gantilah Tadi kalau sebagai seorang yang Yang benar-benar beriman Atau orang yang mencari kebenaran Dia akan menjumpai kebenaran tu Ada daripada Islam Penyembahannya kepada Allah Penyerahan ibadahnya kepada Allah Dan dia mengikuti apa saja Apa yang Allah perintahkan Itu orang yang beriman Yang benar Yang menemui kebenaran Tapi kalau orang tu Seperti etis tadi dia tak menemui kebenaran, maka dia mengagungkan yang lain sehingga ha, dia ikutlah apa pesanan tokoh sejarawan, tokoh fizik ke beri pesan. Ha, dia akan jadikan itu sebagai pegangan. Ha, begitulah bentuk ibadah yang berlaku nanti. Di sini mereka telah melakukan keliruan besar dan penafsiran yang salah terhadap sesuatu yang mengalirkan perasaan pada Yun itu sendiri. Berdasarkan penjelasan di atas, dapat kita fahami sebenarnya menjadi kufur mengingkari Allah itu lebih sulit daripada beriman lebih susah sebenarnya untuk kita mengingkari Allah bagi orang yang mengingkari Allah tu sebenarnya pekerjaan yang susah sebab secara naluri sebenarnya Islam agama fitrah sebab tu dipanggil agama yang fitrah jadi bila orang mengingkari Islam sebenarnya dicuba melawan fitrah dengan alasan-alasan lain Cukup bayangkan, misalnya fitrahnya manusia takkan menyembah sesuatu yang tak berguna kan? Takkan mengagungkan sesuatu yang tak beri manfaat? Tapi ada manusia di kalangan manusia tetap menyembah sesuatu yang tak beri manfaat, sembah api, sembah batu, sembah patung, sembah uh, haiwan. Padahal haiwan tadi semua benda, -benda tadi tak memberi manfaat pun. Ha, tetapi disebabkan itulah menunjukkan mereka cuba melawan fitrah dengan alasan tradisi turun temurun. Ini adalah warisan. Ha, dan ini yang menyebabkan terperangkapnya uh, manusia ke dalam lembah kesesatan yang berlapis-lapis. Nah, ha, serta mengalihkan fitrah dari manifestasi yang hakiki, ia memerlukan kerja keras. Ha, maka dengan, sangat sulit mengalihkan manusia dari ketentuan takbiah dan fitrahnya. jadi kesimpulannya untuk hari ini adalah tidak beragama atau agak beragama yang selain daripada agama Islam tu adalah satu proses yang susah. So Islam ni agama yang prosesnya fitrah. So, proses tak perlu paksa. So, jadi tak perlukan uh, apa apa orang lain sebenarnya untuk uh, memberikan uh, tak perlu banyak orang untuk memberikan kita yakin Islam tak agama yang benar cukup diri kita dan melakukan proses uh, apa ya ulil albab <laughs> kata Allah orang-orang yang berfikirlah ulil albab jadi orang pemikir jadi orang merenung cukup untuk kita beriman uh, dan beriman itu sampai menghantar kepada uh, kebenaran ini al-Quran sebagai bukti uh, Turunnya Wahyu uh, dan itu boleh dibuktikan dan melalui proses yang yang sama juga macam men, uh, kita merenung Allah Subhanahu Taala begitu juga proses nanti kita merenung Al Quran uh, dan kita menyimaklah bukti-bukti yang ada dalam Quran pernyataan-pernyataan Quran begitu juga jadi uh, seorang manusia tu boleh beriman tanpa perlu bersusah payah dalam Islam alam. Okey. Kita beri ruang kepada uh, Bu Yim kalau ada soalan. Boleh? Atau pandangan Bu Yim sebelum kita tutup perbincangan kita hari ini. Okay. Macam apa ni? Uh, seseorang tu dia bercita-cita untuk mati syahid. Baik. Adakah ia dia terdiri daripada dalam naluri keagamaan juga? Ah, okey. Mati syahid tu sebenarnya datang daripada apa? Ah, uh, sering kalau kita lihat biasanya datang dalam bentuk khabar yang kita terima atau informasi yang kita terima tentang kemuliaan syahid sebab itu ketika adanya jadi naluri beragama tu ada kemudian kita beragama dulu kita so jadi mati syahid tadi tu konsekuensi setelah memahami agama so agama apa orang yang nak mati syahid ni ha, pastilah tak ada dalam agama lain kecuali agama Islam Islam je mengiktiraf Mati syahid itu kan Memang kita tak jumpalah Perkataan mati syahid uh, it, uh, Orang berimpian mati syahid Tapi dalam agama lain Setakat ni saya tak pernah jumpa lagi Kecuali Islam Jadi orang tu tadi Sudah pun beragama uh, Disebabkan dia dah beragama Dan meyakini agama uh, tersebut Yang ini Islam Maka disitulah muncul uh, Berita yang dia dengar Yang ini orang yang mati syahid Tidak dihisap Di yang mulia Nah itu sebabnya dia nak mati syahid. Okey, kalau kita tengok proses tu kan, daripada proses awal sampai kepada dia buat kesimpulan nak mati syahid, dia beragama dan beragama itu selari dengan naluri dia. Ada lagi? Atau menjawab okay, tak Okey, okey, okay, silakan. Ah, okay. macam orang macam yang terpesong ke agama dia tu. Okey, macam Adakah contoh contoh. naluri contohnya? agama dia tu lemah ataupun tak ada? Contoh contoh terpesong yang macam mana? Cuba boleh elaborate tak? Atau bagi sikit gambaran uh, ya, macam dia gambaran dia. Ajaran sesat ke? Ah, okey ajaran sesat uh, atau amalan-amalan yang yang uh, apa batinia kan buat amal-amal uh, Okey dan sebagainya. Ah, uh, yes, okay. <laughs> uh, kalau kita tengok secara secara um, kronologilah uh, berlakunya perubahan atau tindakan mereka tu. Sering kali lah ini ini bukanlah semua tapi sering kali orang yang mencari atau uh, sampai terpesong akidah ataupun pergi kepada agama dan ajaran sesat selalunya pertama naluri beragama tu ada nak mengagung sesuatu tu ada memang dan dia melakukan pencarian itu atau proses ingin mencari uh, agama yang benar tu itu berlaku biasanya biasanya uh, jadi sampai kat sini fasa kat sini dia akan bertembung dengan begitu banyaknya variasi penerangan. So orang ni terang cara ni, kelompok ni terang cara ni, kelompok ni terang cara lain lagi, cara lain. Jadi terlalu banyak. Ah ha, dekat sinilah sebenarnya seringkali terjadi uh, konflik ketika dia buat keputusan kerana dia tidak ada maklumat yang cukup ataupun standard berfikir yang betul untuk menentukan agama mana yang betul agama mana yang salah. Ah ha, kat sini yang jadi sering kali jadi ter, ter, terjadi masalah. Yang menyebabkan mudahnya orang tertarik dengan agama-agama yang bersifat miracle. Agama yang nampak macam magic kan, macam ooh dahsyatnya termasuk Kristian. Uh, uh, misalnya orang yang masuk uh, misalnya orang yang murtad kan kes-kes murtad bila kita dengar. Macam mana dia boleh masuk uh, agama Kristian kebanyakannya mesti elemen-elemen miracle. Kebanyakan ada juga sebab perempuan dan sebab duit. So dia ada tiga. Miracle bagi dia ajaib, yang kedua perempuan sebab nak kawin dengan perempuan yang dia suka ataupun sebab duit. So duitlah yang menyebabkan dia pindah agama. Nampak? So ini ini faktor yang memungkinkan. Jadi kebiasaan kalau di masyarakat Melayu perempuan dengan duit ni kurang tapi yang sering terjadi penyebab ataupun uh, punca lah ataupun dia punya source masalah ni adalah miracle. Orang Melayu suka benda ajaib ni yang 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 tiba-tiba ush boleh boleh apa boleh berjalan atas air ke apa. Ah ha, itu yang jadi takjub. Okey. Kalau kita tengok sekali lagi eh kita cerita. Kenapa saya sebut dulu di bahagian miracle baru kita boleh analisis. Sampai dekat miracle Kenapa orang kita suka Dan mudah percaya pada miracle Kerana standard berfikir kita tu Adalah Emotional, bukan rational uh, Berdasarkan fikiran yang Bersifat, ui, hebat, takjub wah. Mana ada orang boleh buat macam ni ha, Mesti dia betul, dia buat kesimpulan begitu Walhal uh, Secara sejarah Banyak ahli sihir yang boleh Buat macam, macam tu juga, dukun pun Boleh buat macam tu juga So, kalau kita nilai adakah dukun tu membawa agama yang benar? Ha, adakah jadi kita buat penilaian itu. Kenapa ada ataupun uh, kita nak membangun penilaian seperti ini adalah proses berfikir kita tu harus harus berdasarkan bukti. Uh, miracle, magic itu kadang-kadang boleh manipulasi kan. Benda tu boleh boleh adanya manipulasi, silap mata lah. Uh, benda tu simetrik Bukannya miracle Tapi sebenarnya trick Tapi orang yang tak ada ilmu Orang yang tak memahami Proses uh, Benar dan salah ni uh, Hanya tengok Macam tengok show Tiba-tiba takjub Kemudian percaya nah, Itu yang jadi masalah Kenapa Jadi naluri beragama dia tu Ada Tapi Sampai titik dia nak memilih tu Sebab banyak variasi Banyak uh, Apa tu Kategori kalau, kalau mudah tu Oh, banyak yang ada yang ajaib. Ada yang kena pergi surau je. Ada yang uh, suruh bertapa. Uh, ada yang kena uh, sembah uh, cium kaki. Macam ni lah kan. Banyak ni. Mana satu dia nak pilih. Kalau dia tak ada ilmu. Ha, kat sini lah. Kalau dia tak ada ilmu. Ha, itu yang mudahnya terambil dengan benda-benda yang salah. Jadi penting. Dah, dah ada naluri. Perlu ada ilmu. Ilmu menentukan sesuatu benda tu betul. Satu benda tu salah. Ilmu tu pula. Mesti ada sandaran kebenaran. Okey, sandaran kebenaran ada dua je karakter dia. Memuaskan akal. Okey. Benda tu mesti memuaskan akal. Secara akal sehat, kita berfikir dan kita faham benda tu benar. Yang kedua, menenteramkan jiwa, menenteramkan hati. Ah, so kalau memenuhi dua karakter ni, insya-Allah itu adalah piawaian yang betul. Cara menilai guna dua ni je. Kalau kita tak ada ilmu banyak Jadi kita guna dua ni Secara akal Penjelasan dia Penerangan dia tu Memuaskan akal tak? Ha. Kalau nak tahu nanti kita akan bincang lah Kalau ada satu fasa Kenapa Al-Quran tu Kategori dia memuaskan akal Dan mententeramkan hati Mententeramkan hati Tak ada rasa gelisah Eh betul tak betul ni eh, Macam ada yang tak kena ha. Kalau kita ada Kita belajar sesuatu Yang katanya kononnya Ini agama tapi kita ada rasa tak tenteram kat hati Atau tak memuaskan akan Mesti kita akan menjumpai satu perkara yang Memasalah ha, Itu sikit lah kot ha, Membantu buji punya soalan Harap-harap menjawab hmm. Okay itu je ke soalannya? Alhamdulillah Alhamdulillah jadi A ha, Itu je ha, ha. Itu je ha, Jadi untuk hari ni ha, ha, Kita ha, Naluri beragama memang ada pada setiap orang Cuma Bagaimana Ha, macam saya sebut tadi adalah kadang-kadang naluri -kadang beragama dah bagus dah. Ha, sampai mencari, ha, nak berhijrah kadang betul. Ada, Orang ni memang banyak buat salah, kan, buat jenayah ke, kan, buat uh, masyarakat susah ke. Tiba dia pun nak insaf, nak insaf, nak, nak berubah. Cari guru. <laughs> Jadi salah. Jadi kat sini saya beritahu ha, ada dua tu. Dua perkara tadi. Ha, memuaskan akal dan mententeramkan hati. Gunalah Uh, bagi saya itu sangat mudah masuk uh, akal uh, dan menteramkan jiwa. Ah ha, menenteramkan jiwa tu. Itu itu memang kalau kita berfikir kita sebenarnya tak kena tapi secara secara emosi, secara hati kita macam macam betul. Tapi secara akal sihat macam tak boleh percaya pula kan. Takkan pula manusia boleh macam ni? Contoh ah ha, itu mesti ada something tu. Atau secara akal oh. macam eh masuk akal juga eh. Tapi macam hatinya Takkanlah macam tu. Ah, dia, ada konflik dua tu. ada ada konflik aja. Percanggahan di di akal fikiran dan hati kita adanya clash. Ah. Kita kena kita kena selidik lah. Tugas kita selidik. Buat analisis lebih mendalam. Ah, dari mana benda ni? Kenapa dia boleh kata gini? Sumbernya apa? Nah, biasanya kita akan jumpa benda tu akan ada lari sikit. Dia tak ikut sunnah atau dia tak ikut Quran. Ah, sahabat tak pernah buat macam ni. Tiba-tiba dia buat. Nah, itu yang akan kita jumpai masalah dan di situ kita boleh filter oh ini aliran atau ajaran yang ber, yang, yang yang tidak mengikuti kor uh, agama yang benar. So nanti insyaAllah akan datang kita akan sambung pada sesi yang lanjut uh, macam mana uh, tidak ada yang berhak disembah kecuali Allah. La ilaha illallah. So apa yang dimaksud uh, berdasarkan daripada perbincangan kita Gaurizatul Tadayun. Wallahu'alam. Uh, kita tangguh dulu uh, dan semua sahabat-sahabat yang uh, sudi menonton uh, di, di video saya ini terima kasih banyak kalau ada kebaikan saya mohon doa untuk dapat kita teruskan lagi uh, dan uh, saya tutup dengan kita tutuplah uh, dengan tasbih kafarah dan surah al-as subhanakallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa wa atubu wa al-ans dan insan wa tusallu alaihi wa sallam wa tawassal wa tawassal dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.